Okay, you want to know what? Jauh daripada orang sebab saya tak kena dia mari. Saya kata bukan saya ni, sehingga saya duduk belakang. Kadang-kadang saya paksa juga duduk dekat jemaah lain. Allah dia tahu semua tak kena dia ni. Dia mari di sini, tapi saya tahan apa habis. Kawan baik dia untuk wishi kita dulu lagi. Kita nak ambil gambar. Boleh. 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 Insya-Allah.
dekat Isyam Syam. Bawa dan dengan buat main main dekat Hong Kong. Kawan-kawan baik, kawan-kawan baik. Jom kita nak buat kawan-kawan.